Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Arif Muhammad untuk 15 minit bersama YB. Dan kali ini kita nak bersama dengan seorang YB di Johor iaitu di kawasan Pulai. Dan pastinya kita bersama dengan YB Suhaizan Kayat, Ahli Parlimen Pulai P161. Assalamualaikum YB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemasnya songkok di atas. Ah. Eh, Johor Baik. lah Johor Johor eh, tanda Johor Baik, YB untuk permulaannya Kita nak imbau semula yeah. Sejarah ataupun peristiwa menarik pada 3 Februari 2025 Yang mana berlangsungnya titah diraja hmm. Jadi pandangan awal YB berkenaan dengan titah ini yeah. Titah ini juga Pertama uh, terima kasih lah kerana menjemput saya uh, Titah ini uh, salah satu penekanan yang ada dalam perpaduan eh? Jadi uh, kita di negara kita, di Malaysia Negara yang bilang kau ya belum uh, memberikan penekanan tentang perpaduan dan saya lihat ada usaha-usaha pihak tertentu seolah-olahnya ingin mengkocak-kacirkan tentang perpaduan dalam Mereka. negara kita ini ya dengan isu-isu uh, Kauman, isu pemahaman agama yang sempit dan sebagainya. So itu sebenarnya boleh mengkocak-kacirkan negara kita. So kita kena dengar lihat apa yang dititahkan oleh tuanku yang memberikan Mereka saya uh, sikit sebanyak berkenaan dengan Perpaduan ini. So itu adalah satu perkara yang sangat penting kepada negara kita. kepada negara kita lah. Ya dan saya kira itu juga menjadi landasan untuk kesemua ahli ya, parti ya. mengambil cabaran dan juga panduan hmm, untuk hmm. membetulkan Jangan politikkan tentang perpaduan lah. Ha, Okey. Politik lain boleh lah tapi yang perpaduan tu sama. Kita jagalah Ya, sesama kita jaga, sesama kita eratkan Baik, uh, kita bawa pula persoalan dan juga perbincangan kita, YB Ke arah pentadbiran kerajaan madani hmm. Yang saya kira uh, usianya hampir matang Dua tahun lebih pentadbiran ya, ya. kerajaan madani ini hmm. Jadi, untuk 2025 ini Bagaimana YB melihat kepada kerajaan madani hari ini? Yalah, Alhamdulillah, kita setelah melalui satu kepayahan yang nyata ya. uh -huh. daripada tahun 2018 sampai 2022 ya saya mesti jadi speaker kerajaan negeri johor. Okey. Ha? Kita ada 3 MB. DJO. Ya. Yeah. Di federal ada 3 menteri ya. Jadi keadaan itu sangat uh, memberi kesan kepada negara kita lah. Saya anggap seolah-olahnya uh, perkembangan kita tu terbantut satu penggal lah. Mm -hmm. Ya. Alhamdulillah sekarang ni kita dapat uh, tokoh yang berpengalaman ya uh, PMX kita ya yang mengudi uh, sebuah kerajaan namanya kerajaan perpaduan ya. kerajaan, Man, kerajaan Madani jadi uh, ianya satu uh, usaha yang sangat baik satu uh, prestasi juga agak membanggakan pada waktu ini ya. dengan uh, prestasi ekonomi kita KDNK kita boleh mencecah 4 hingga 5 peratus ya. kemudian kita pun boleh, boleh kawal inflasi dengan baik ya. dan uh, apa nama tu uh, FDI agak baik dan hmm. kita dapat yakinkan investor-investor uh, daripada luar untuk masuk dan kita di Johor ada satu Zon ekonomi baru ni eh dipanggil uh, uh, Johor Singapore Special Economic Zone masuk dalam parlimen Pulai pula. Ni satu yang sangat baik lah eh. wow. Ha bermula tahun ni 2025 eh. Ha jadi uh, di Johor pun banyak lagi ya eh, perubahan yang uh, yang baik. So saya mengharapkan 2025 ini lebih baik lagi lah walaupun kita tahu ada cabaran-cabaran geopolitik yang mencabar <laughs> di peringkat antarabangsa dengan pelantikannya Trump sebagai presiden US yang baru so walaupun pun saya kira PMX lah cuba memberikan satu tindakan sebagai satu usaha untuk menangani isu-isu yang bakal dihadapi Tahun 2025 ini eh, uh, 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 Mungkin dengan terlibat dengan BRICS uh, dan sebagainya So itu saya rasa satu langkah uh, uh, Kehadapan, uh, kehadapan eh, Untuk backup apa-apa yang mungkin Akan terjejas kepada negara kita oh, Itu boleh okay. cak cakap Pasal perubahan cuaca lagi <laughs> uh, Ini pun satu hal lagi lah Yang mencabar kita Sabaran lah, juga ya. kepada negara kita Baik uh, bila saya dengar nota-nota kata daripada YB ini memang aura sebagai speaker masih tak hilang lagi hmm, juga saya pandang lah. ada sikit <laughs> juga saya pandang YB ini seperti seorang ayah-ayah memberi amalan ayah, kepada eh? anak. Ayah benar nampak. Ayah yang baru kahwin. <laughs> Maksudnya masih muda YB. Jadi bagaimana YB uh, mengambil kira suara-suara anak muda pula? Kita tahu di Pulai juga ramai dan, uh, hmm. anak muda dan pelbagai idea ataupun usaha mereka. Jadi bagaimana meli YB melihat kepada anak muda untuk mereka sahut dan faham Agenda yang kita bawa. Okay. Itu yang saya sebut tadi. Eh. Kita di Johor ni ada satu uh, perjanjian kita dengan Singapura. Yeah. Uh, Johor, uh, Singapura Special Economic Zone. Eh. Jadi di situ adalah memberi ruang peluang kepada pekerjaan yang baru apabila investor masuk. Peluang-peluang okay, pekerjaan ini akan bertambah. Hmm. Itu memberikan uh, kelebihan kepada anak muda kita di, di Johor Bahru khususnya dan Pulai ini adalah salah satu tempat yang termasuk dalam soal ekonomi juga okay. Yang kedua juga, kita ada limpahan daripada uh, Perkembangan ekonomi di Singapura ni apabila punya data center ya. Data center ni dulu ada di Singapura Tapi Singapura dah tutup peluang untuk data center tu Kerana kos dia meningkat ya. So, limpahan itu sekarang ni pergi ke Johor Bahru uh, Dalam kawasan uh, Pulai itu tidak begitu jelas, tapi di sekitar tu, Ya. Jadi, ia juga memberi peluang, peluang pekerjaan kepada anak muda kita lah, khususnya okay. tujuan kisah baru. Dan uh, saya baru ni pun juga uh, melihat kepada perkembangan anak muda dengan Mobile Legend ni. Ya. Oh, <laughs> Jadi, game tu? Ya, uh, game tu. Jadi, saya pun uh, bersama dengan tim buat program di salah satu pasar raya di situ lah. Okay. Eh. Kami promote dalam, ingatlah seminggu dua minggu je, eh. tapi kehadiran had tu tujuh ratus orang. 700, 700 peserta. peserta. Ha jadi saya ingat itu salah satu lagi kaedah macam untuk lah, engage dengan anak muda ni lah. Uh -huh. eh. uh, dan saya ingat plan lepas ni kita kena buat lagi beberapa tempat lagi. Kita di Johor baru pula ni banyak pasar raya. So tak ada hal lah pasar raya tempat tak ada masalah. So kita kena buat insya-Allah untuk uh, lebih mendekati mereka. Dan saya kira juga saya pun tengah banyak kali sikap uh, menyebut perkara ni dengan pihak BBT yeah. untuk beri tumpuan terhadap uh, padang landa-landa permainan ini ya eh, macam futsal sehingga okay. banyak yang terbengalai banyak yang tak ada maintenance yang baik ya eh. uh, macam mana dia nak main bola kan eh? mm. dalam keadaan padang yang terjejas tu ini harus diberi perhatian supaya ada ruang mereka untuk bermain dan sebagainya lah ya mm -hmm. jadi peluang pekerjaan ada ya itu juga pendidikan saya pun uh, ambil perhatian juga pada pendidikan ni baru ni kita lihat Apabila menteri sebut ada keciciran pelajar ya. Yeah. Keciciran pelajar tak pergi sekolah ya. Eh. Jadi kita fikir macam mana dan PPD datang. PPD Johor baru ni agak proaktif lah dengan kita ya. Eh. Dia datang kepada kita, dia kata ini pelajar-pelajar yang bakal terjejas SPM lepas eh. ya. Okay. Maknanya yang 2024 ni yang terjejas, bakal terjejas. Eh. So, sekejap macam mana kita nak buat? Sekejap macam ni dia kata, kita kena pasti kos Uh, apa nama mereka ni Maksudnya apa sebab Mereka tak hadir sekolah Tentunya ada kaitan dengan kos Macam tak ada cukup banja Tak cukup Tak ada uh, transport kos, dan sebagainya kan So kumpul-kumpul-kumpul Breakdown tu RM50,000 kos tu So kita ambil daripada parlimen pula Bagi kepada PPD Untuk bagi ruang kepada anak-anak ni Untuk bersekolah dan, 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 Alhamdulillah bila SPM baru ni Kita lihat Prestasi dia berbanding dengan tingkat, tingkat tempat meningkat oh, sejarahnya, matematiknya. Ya. Lepas tu kehadiran pun meningkat juga. Jadi Alhamdulillah kita dapat selamatkan anak-anak kita ni daripada mungkin tak dapat bersekolah, tercece dan dapat dibantulah. Dan tahun ni pun kita nak mula lagi. Saya ingat dalam bulan 5 ni kita tengok balik lagi. Uh, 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 dalam step bulan 5 lah. Move on ke depan kita tengok apa lagi yang boleh dibantu. Wahid so, Hmm. hmm ni macam ni yang kita mahukan. Ha. Maksudnya ada masalah, kita cari punca, hmm. kita selesaikan punca. Kita bantu Dan hmm. Alhamdulillah lah bantuan daripada Pegawai kerajaan ya, untuk memudahkan uh, proses itu. Memudahkan usul-usul kita tu lah. Ha, pegawai kerajaan hmm. dengar pula, memang akan bantu. Saya It... sebut di parlimen tu Eh. Yeah. Saya <laughs> tanya, kawasan uh, daerah lain dah ada buat? Eh, hey, tak ada buat lagi. Jawa baru saja buat. So, <laughs> saya ucap. Tahniah PPD Jawa Baru lah. Usaha sangat baik. Ah, ha, ha. Kalau ha. boleh cop tu, hak milik pula. Ah, ha. Uh, PPD Johor jo Baru PPD Johor Baru Baik satu juga YB uh, dalam uh, perjuangan ataupun pelibatan YB dalam politik ini tidak mudah saya kira yeah. ada sahaja cubaan ataupun ada sahaja tomahan terhadap YB berkenaan dengan uh, politik parti dan sebagainya kan mm -hmm. ada yang kata gaduh ni gaduh ni saya kata saya kira itu juga salah satu cubaan untuk memporak-perandakan kerajaan perpaduan kita pada hari yeah. ini cuma bagaimana YB menerima dan juga membalas kesemua itu pada hari ini saya kira beginilah, kita pernah dalam pembangkang, kita ya. tahu banyak kedudukan itu ya. Tapi yang paling penting sekali kita uh, servis kepada rakyat itu yang terbaik lah. Dengan itu saya rasa boleh menutup semua masalah-masalah ini lah. Hmm. Uh -huh. ha, itu ya. Jadi ialah banyak dibangkitkan apa uh, isu kegagalan kerajaan itu ini isu di uh -huh. DAP dan sebagainya kan. Eh. So tapi kalau kita boleh uh, menghasilkan perkhidmatan-perkhidmatan yang baik kepada rakyat yang diperlukan oleh rakyat. Uh -huh. Kalau di pulau ini antaranya isu perumahan Isu banjir dan sebagainya So kalau kita boleh tackle itu tu, Kita dekati dia Sama ada melalui komuniti Orang persorangan dan sebagainya Sekolah dan sebagainya Masjid, suara dan sebagainya So saya kira dengan cara itu Dia boleh memberikan satu kepahaman kepada rakyat bahawa seriusnya kita untuk membantu mereka. Dan secara tak langsung dia akan menutup Propaganda-propaganda politik itulah hmm. Saya anggap itu propaganda politik Sebab saya dulu berbangga juga kan So <laughs> Banyaknya adalah propaganda politik hmm. Dalam whatsapp dan sebagainya dan Propaganda Dia kena ditangani yeah. ya, Melalui jawapan-jawapan Balas hmm. melalui TikTok ke media, smart dan sebagainya Perlu dijawab Tetapi juga kita perlu buktikan dengan uh, Membantu rakyat itu hmm. Saya rasa itu salah satu cara untuk menyelesaikan masalah saya ingat PMX pun ambil pandang yang sama kan? yeah. bila dia sebut bahawa saya tak nak kira, -kira tentang isu-isu ini semua saya nak servis kepada rakyat so saya rasa formula yang sama juga betul ha. kita tak sempat WB, untuk turun padang tutup ha. mulut seorang demi I seorang kita tutup mulut mereka ha. dengan hasil yang kita kerjakan wartawan dah ramai sekarang ni dulu wartawan dibayar kepada media kan Semuanya. semua sekarang rakyat menjadi wartawan dia ada media dia sendiri so ha. wartawan okay. celup Ah. Baik, satu juga YB Kalau kita halakan perbincangan kepada Pulai sendiri Tahniah yeah. YB Kerana tadi YB ada kongsikan Pulai telah pun menikmati zon ekonomi Dengan usaha Singapura dan sebagainya mm. Saya kira itu juga satu pencapaian di bawah YB mm. Jadi apa lagi yang telah pun dicapai KPI-nya ataupun kejayaannya di bawah pentadbiran YB Ada satu isu yang agak besar juga kita di Pulai ni Dia bandar raya Tapi ada banjir okay. <laughs> Bayangkan ya Kita Pangsa Puri Okay. Bukan rumah Sebiz kan? Pasar Puri pun ada banjir Kampung-kampung tertentu Di tepi sungai itu pun banjir juga mm -hmm. Jadi benda ni kita ada Perbincangan juga dengan JPS JPS agak proaktif eh, Untuk uh, uh, Menangani isu ni Dan saya sempat sebut tiga kali dalam sidang yang lepas Kenaan dengan uh, banjir ini di kawasan-kawasan tentu. Tampu Indah, uh, Kampung Usa Jaya, Kampung Pasir, Sekudai Kiri dan sebagainya. Ya. Kampung ini dalam kawasan Parlimen Pulau. Juga sebahagian ini di Iskandar Puteri. Ianya sebabkan oleh satu sungai. Nama dia Sungai Sekudai. Sungai Sekudai ini oleh kerana ada pembangunan yang pesat di hilir itu. Ya? Menyebabkan uh, sungai ini menjadi cetek. Okey, menjadi sempit. Ya. Jadi bila sempit dan cetek, ia bila hujan turun dengan kuantiti air yang banyak, dia jadi overflow. Air itu melimpah keluar. Melimpah keluar menyebabkan banjir di kawasan sekitar. Ya, uh -huh. alhamdulillah kajian sesuatuan, kajian ee uh, uh, Pepaduan PMX telah meluluskan satu jumlah peruntukan 99.8 juta ataupun 100 juta, ya, untuk Maintenance sungai ini sungai sekudai maknanya dia akan dalamkan dan dia akan besarkan sungai luaskan. ini luaskan yes, uh, sebenarnya bila ada pembangunan di hilir tu dia temendak dia punya apa nama? Uh, selut-selut tu di, di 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 tepi dia eh? mm. di di tepi akan sungai akan jatuh ke sungai ha, dia, dia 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 bila mendak itu jadi semakin sempit mm. dia jatuh ke bawah boleh jadi cetek yeah. ha ini masalah yang berlaku So dia akan buat tu dengan jumlah yang besar saya kira itu. InsyaAllah benda itu akan selesai dan menyelamatkan beberapa kawasan perumahan dan kawasan kampung yang terjejas dengan banjir ini. Oih, satu jumlah Aa, yang tinggi 99.8 juta yeah. untuk isu banjir alhamdulillah saya ucapkan tahniah hmm. juga untuk YB suarakan pandangan ini hmm. akhirnya kerajaan melihat kepada keperluan ini dan rakyat pulau pastinya akan menikmati pulai, yeah. pulai pastinya yeah. akan menikmati kelebihan ini. Baik, apa pun terima kasih kepada YB Suhaizan Kayat ahli parlimen Pulai di Johor P161 untuk 15 minit bersama YB. Insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.